Inilah Adam. Dia menghidapi penyakit gout. Cubalah Ural. Ia boleh membantu untuk mencegah pengkristalan asid urik dalam terapi gout. Ural, pengakali air kencing yang berkesan untuk gout. Hai, Assalamualaikum. Anda sedang menonton Sekilas Fakta 16 Ogos 2023 bersama saya Pia Ernadia. S Jabatan Peguam Negara AGC hari ini menegaskan jabatan itu tidak mempunyai sebab yang munasabah untuk meneliti semula semua kes yang telah didakwa di mahkamah. Peguam Negara Idrus Harun berkata demikian sebagai mengulas kenyataan setiausaha agung PN Hamzah Zainuddin. Hamzah semalam menyesak peguam negara supaya menyemak dan mengkaji semula semua pendawaan terpilih terhadap pimpinan bersatu dan PN untuk tujuan ditarik balik. Desakan itu dibuat susulan keputusan Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur yang melepas dan membebaskan bekas Perdana Menteri Muhyiddin Yassin daripada empat pertuduhan menggunakan kedudukannya untuk suapan berjumlah 232.5 juta ringgit bagi parti bersatu berkaitan projek Jana Wibawa. Kata Idrus dalam satu kenyataan, setiap keputusan untuk pendawaan dibuat setelah meneliti dengan sepenuhnya semua keterangan yang ada dan dibentangkan oleh agensi-agensi penguat kuasa serta menurut undang-undang berkaitan. Mengulas lanjut, Idrus berkata keputusan mahkamah semalam melepas dan membebaskan Muhyiddin hanya melibatkan empat pertuduhan predikat di bawah Seksyen 23 atau Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009. Beliau berkata keputusan itu dibuat hanya berdasarkan ruang lingkup permohonan yang telah difalkan oleh pemohon. Justeru Idris berkata pihaknya memandang serius kenyataan yang berkecenderungan mencucaskan kredibiliti AGC dan menggesa semua pihak supaya berhati-hati apabila mengeluarkan kenyataan. Biro Perundangan dan Perlembagaan Bersatu menggesa Jabatan Peguam Negara menarik balik rayuan terhadap keputusan mahkamah membebaskan Muhyiddin Yassin. Timbalan pengurusi biro itu, Sasha Lina Abdul Latif berkata, keputusan mahkamah yang diputuskan menunjukkan pertuduhan berkenaan tidak kukuh. Dia juga mengkritik keputusan Peguam Negara Idrus Harun yang merayu keputusan mahkamah pada hari yang sama dengan mendakwa Idrus mengamalkan layanan berat sebelah. Shashalina yang merupakan seorang peguam mendakwa bahawa peguam negara sebaliknya tidak bertindak tergesa-gesa dalam kes mahkamah Zahid selain kes itu menunjukkan perkembangan yang amat perlahan. Tambahnya dia turut mempersoalkan kenyataan Idrus berhubung tiga lagi pertuduhan mahkamah terhadap Muhyiddin. Semalam, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur memutuskan empat petuduhan salah guna kuasa terhadap Muhyiddin yang dikaitkan dengan program jana wibawa adalah cacat dan tidak selaras dengan kanun tata cara jenayah CPC. Hakim Muhammad Jamil Hussein berkata, petuduhan itu tidak menedahkan putiran yang mencukupi mengenai kesalahan yang didakwa mengikut Atta SPRM 2009. Berita seterusnya, adun bertam dari AMNO Rizal Marikan Naina Marikan tidak berkecil hati setelah namanya tiada dalam barisan kepimpinan baru kerajaan Pulau Pinang. Terdahulu nama Rizal disebut-sebut akan dilantik sebagai timbalan Ketua Menteri Pulau Pinang dan Exco Pulau Pinang. Ketika dihubungi Malaysia kini, Rizal berkata dia tidak berkecil hati kerana pernah menjadi menteri dan timbalan menteri sebelum ini bekas menteri perumahan dan kerajaan tempatan itu turut menekankan sebagai orang parti dia patuh dengan arahan parti malah katanya barisan kepimpinan baru kerajaan negeri itu dilihat sebagai gabungan positif yang merangkumi pemimpin muda dan berpengalaman Kedahulu Adun Datuk Krama Jadip Singh Dio dilantik sebagai Timbalan Ketua Menteri TKM 2 Pulau Pinang bergandingan dengan TKM 1 Muhammad Abdul Hamid daripada PKR. Wakil BN untuk Sungai Aceh Rashidi Zino dilantik sebagai Esko Perdagangan dan Pembangunan Keusahawanan dan Luar Bandar. Ditanya tentang kemungkinan rasa tidak puas hati dalam kalangan akar umbi UMNO Pulau Pinang, bekas timbalan Menteri Luar Negeri itu menolak tanggapan sedemikian. Kita sering mengalami masalah kekurangan nutrisi penting dalam badan. Cisure, minuman pertama produk buatan Malaysia yang bernutrisi lengkap dan berasaskan tumbuhan, meningkatkan sistem imunisasi dan meningkatkan daya serta kekuatan tubuh badan. Baik, kita ke perkembangan berikutnya. Kerajaan negeri akan memperhalusi kemungkinan untuk melantik ahli Dewan Undangan Negeri, ADUN, tanpa melalui proses pilihan raya. Menteri Besar Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar berkata, langkah itu bertujuan untuk mengimbangi DUN Terengganu yang kini tidak mempunyai pepangkang. Beliau bagaimanapun berkata setakat ini belum ada keputusan dibuat mengenainya dan ia perlu diperhalusi berpandukan Undang-Undang Tubuh Kerajaan Terengganu. Ya sudah tentu, uh, sebagaimana dalam undang-undang tubuh uh, kerajaan negeri ada uh, kuasa untuk menanti aridang undangan negeri atau nama menantikan ini sekiranya ada kelompok-kelompok tertentu kaum ke ataupun apa jua yang tidak ada perwakilan, uh, ini akan kita perhalusi dan tengok segera mana dalam masyarakat kita yang tidak ada wakil dan selepas itu kita akan uh, melantik mana-mana di kalangan lah yang perlu. Jadi sekarang ini setakat hari ini belum ada keputusan lagi. Selain itu memandangkan tiada ahli pembangkang dalam DUN Terengganu, Samsuri menggesa semua ADUN supaya bersikap terbuka dan kritis terhadap kerajaan negeri. Walaupun kita kata daripada satu parti yang sama atau pergabungan yang sama, tapi kami boleh saja menerima pandangan-pandangan kritikan-kritikan harta yang dikemukakan dalam sidang Dewan Undangan Negeri. Jadi tidak ada masalah sebenarnya. Dan saya percaya kami haruslah mencari jalan untuk adapt perkara ini yang merupakan satu perkara yang baru. Cara Perdana Menteri Anwar Ibrahim menangani soalan mengenai kuota kaum dalam kemasukan pelajar ke institusi pengajian tinggi awam mungkin telah menjejaskan undi PH dan BN daripada masyarakat India. Demikian kata Senator Sivaraj Chandran yang juga bekas naik Presiden MIC dalam satu kenyataan. Menerusi kenyataan itu, Sivaraj berkata, dalam insiden itu respon Perdana Menteri nampaknya memandang remeh sokongan kaum India dan jelas tidak menggambarkan komitmen kerajaan perpaduan untuk membantu masyarakat India. Pada 27 Jun lalu, Sivaraj bertindak keluar MIC meskipun sebelum ini menjadi satu-satunya wakil parti itu yang dilantik menjadi Ahli Dewan Negara. Dalam pada itu Sivaraj merujuk pandangan penganalisis bahawa sokongan pengundi India terhadap PH telah menurun sebanyak 15% dan sebaliknya undi orang India meningkat sebanyak 21% untuk PN. Mengulas lanjut Sivaraj berkata, kerajaan perpaduan perlu menyedari komitmen terhadap agenda masyarakat India dengan segera. Sivaraj merujuk jawapan Anwar kepada seorang remaja kelihatannya seperti etnik India yang bertanya sama ada kerajaan bercadang untuk menghapuskan sistem kuota bumi putera atau tidak semasa sesi dialog di Kolej Matrikulasi Pulau Pinang di Kepala Batas pada 5 Ogos lalu. Bagaimanapun Anwar memotongnya sebelum dia menjelaskan dan kemudian berkata dia sudah menjawab soalan yang sama sebelum ini. Semua bekas pegawai pegawai dan ketua setia usaha KSU perlu hadir ke prosiding jawatan kuasa kira-kira wang negara PAC. Ini bagi menjelaskan isu yang timbul semasa mereka menerajui kementerian, jabatan atau agensi kerajaan terbabit. Pengerusi PAC Mas Ermiyati Samsudin berkata, ia bagi memastikan jawatan kuasa itu dapat menjalankan siasatan yang menyeluruh kerana ketidakhadiran bekas pegawai pengawal serta KSU akan menyebabkan laporan PAC tidak komprehensif. Dalam satu kenyataan hari ini, katanya PAC akan menyiarkan kepada umum nama-nama saksi yang enggan hadir dalam prosiding PAC khususnya membabitkan bekas penjawat awam tertinggi. Kata Mas adalah perlu untuk rakyat mengetahui bahawa isu-isu yang disiasat oleh PAC yang tidak mendapat kerjasama daripada bekas pegawai kerajaan. Katanya keengganan mantan pegawai pengawal atau KSU ini untuk hadir ke proseding PAC merupakan satu kesalahan di bawah Seksyen 9 dalam kurungan A atau Majlis Parlimen Keistimewaan dan Kuasa 1952 atau 347. Secara tidak langsung katanya, ia memberikan gambaran bahawa terdapat perkara yang ingin disembunyikan. Tahun lalu penyiasatan PAC mengenai isu kapal tempur pesisir LCS membawa kepada beberapa keputusan eksekutif untuk memastikan ketelusan dan accountability yang lebih tinggi mengenai projek kontroversi itu. Rosmah Mansur sekali lagi mengemukakan permohonan di Mahkamah Rayuan bagi mendapatkan pelepasan sementara pasport. Permohonan itu dibuat untuk melawat anak perempuannya Nuriana Najwa Muhammad Najib yang dijangka melahirkan anak ketiga hujung bulan ini. Rosma selaku pemohon memfalkan notis usul itu pada 11 Ogos lepas bagi membolehkannya melawat Noriana Najwa yang dijangka bersalin pada 28 Ogos ini serta keluarganya di Singapura. Permohonan untuk mendapatkan pasport akan didengar esok. Dalam notis itu, isteri kepada bekas Perdana Menteri Najib Razak itu berkata, beliau akan ke Singapura pada 18 hingga 23 Ogos, 26 Ogos hingga 6 September dan 9 September hingga 31 Ogos ini. Ini adalah kali keempat Rosmah memohon untuk mendapatkan pelepasan pasport antarabangsa untuk ke Singapura, kali pertama pada 15 Otober 2021 untuk melawat Noriana Najwa yang melahirkan anak keduanya. Berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. Sekian sahaja daripada saya Pia Nadia untuk sekilas fakta. Untuk lebih banyak berita anda boleh melayari kinitv.com. Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, Twitter, YouTube dan Facebook. Salam hormat dan jumpa lagi.